kerajaan sebelum ini mengumumkan tempoh moratorium kegiatan pelombongan dan pengeksportan boksit dari Pahang yang akan berakhir 31 Mac depan tidak akan dilanjutkan. Bermakna semua aktiviti melombong dan pengeksportan bahan mineral boleh diteruskan semula dengan prosedur operasi standard SOP baru serta penguatkuasaan undang-undang lebih ketat. Dan sehingga kini dianggarkan masih terdapat 18.5 juta tan metrik boksit sesudah dibersihkan yang mampu memberi pulangan 2.59 bilion ringgit kepada pemilik tanah kalangan peneroka Felda. Menerusi kajian dilakukan YP Mining Sdn Bhd, jumlah boksit tersebut yang dianggarkan itu termasuk yang belum dilombong dan masih dalam stok penyimpanan di seluruh kawasan iaitu di Lembah Jabur, Bukit Goh, Bukit Kuantan, Sungai Karang dan Sungai Pinang. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Lembing, Datuk Muhammad Sohaimi Muhammad Shah, hasil daripada aktiviti berkenaan, Kerajaan Negeri Pahang bakal memperolehi royalti RM259 juta. Ringgit. SOP mesti ketat. Suka ke tak suka, kita tak mau lagi. Rebel-rebel lori bermaharaja lera, ikut suka dia keluar masuk, mesti ada masa yang ditetapkan, masa kawalan. Kemudian lori itu juga, mesti ditetapkan spesifikasi dia macam mana bentuknya. Lori itu bertutup ke apa, kita tak nak debu-debu merah berterbangan seperti mana pada masa yang lepas. Selain itu, bahan buangan boksit juga mampu menyumbang kira-kira RM20 juta lagi bagi menghasilkan produk sampingan seperti batu bata, simen dan cat. Kerajaan Pahang juga sudah melantik Perbadanan Kemajuan Negeri Pahang, PKNP, untuk menyelaraskan pelombongan boksit selepas moratorium tamat pada akhir Mac nanti. Ketika ini, 280 peneroka di Felda Bukit Goh mempunyai perjanjian dengan pengusaha boksit. Yang terikat dengan agreement 280 orang. 200 orang, tanah ladang dia sudah dilombong. Tapi terbengkalai lah sebab kerja-kerja dah diberhentikan. 50 orang peneroka pula, ladang dia pokok dah ditebang. Tapi tak dijalankan kerja-kerja bauksit. Jadi tiada hasil pendapatan. Kemudian 30 orang lagi tidak ditebang dan juga lombongnya masih terikat dengan perjanjian. Ha, yang ini orang itu belum sempat buat apa-apa lagi, 30 orang. Ada peneroka-peneroka yang datang mengadu pada saya sekarang ini pendapatan teruk. Mereka betul-betul bergantung kepada bantuan anak-anak yang bekerja. Ada yang sampai RM50 sebulan pendapatan. Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK Bukit Goh juga telah menubuhkan jawatankuasa untuk memantau kegiatan pelombongan boksit apabila ia beroperasi sepenuhnya.